Okey semua. Good morning. Okey, selamat datang ke SHAFIQ. Okey, hari ni akan buat video untuk part 2 untuk enjin LC standard JAHAT. LC standard JAHAT ya. Okey, pagi ni akan buat proses kita kilatkan enjin, cuci. Cuci semua ni, aku dah cuci sikit tadi, lupa nak buat video tadi sebab aku ni pun kat dalam tengah cas. Okey, aku nak buat motor, buat enjin ni ingat sampai habis kot, sampai siap, sampai hidup, insyaAllah sampai hidup, sampai semua pasang. Barang-barang pun dah ada, ni pun dah siap, siap cuci, dah siap tukar semua. Sihat pula. So pagi ni aku akan buat video aku cuci enjin ni, aku pasang bearing semua dah siap pasang dalam ni, dah siap pasang kat kedai. Aku tak ada alat press untuk masukkan bearing, so aku hantar kedai je lah, biar kedai buat. Kalau aku ketuk-ketuk bearing nanti pun masalah juga, takut apa, takut bearing tu rosak kan, sebab bearing baru sayang. Yang ori pun macam tu juga. So motor ni tak apa special, pun standard je. Ok lah, pada siapa yang baru ke channel aku, kalau berminat boleh like. Lepas tu saya minta tolong untuk support saya semua, dan kalau boleh apa, subscribe lah, subscribe ke channel saya ni. InsyaAllah kalau diberi peluang, ada masa dengan sokongan anda semua untuk subscribe saya punya channel, saya akan buat lebih banyak video macam-macam insyaAllah. Kalau dipanjangkan umur, murah rezeki. Itu pun kalau ada motor lagi nak dibuat. Rumah ni nanti pun ambil masa kat, sebab rumah aku ni nak direnovate. So mungkin ada kurang video sikit lah. Okay lah, aku nak sambut kerja, korang tengok. Mr. Youth on the mix. And it is the desacralization of all of these that has put us in the mess that we find ourselves. Ladies and gentlemen, please welcome DJ and Mr. Riot, FT Mr. E Top Channel on the mix. It's not me, it must be you. On the mix. Be you. Please welcome DJ and Mr. Riot, FT Mr. E Top Channel on the mix.
welcome DJ and Mr. Riot, FT Mr. E Top Channel on the mix. Please welcome DJ and Mr. Riot, FT Mr. E Top Channel on the mix.
Okey, motor dah siap. Kita pasang semua, kipas, headblock semua. I got supplies. Masalah betul lah tadi. Aku rakam waktu tengah pasang headblock, tiba-tiba phone buat hal. Bila aku nak try edit video ni, tiba-tiba video tu tak muncul. Lepas tu bila cek tengok, aduh, video tu jadi crash, tak boleh terima. Penat aku buat kerja nak video semua. Time pasang headblock pula tu. Pasang headblock, dah pasang radiator sekali, cek dia boleh pula cancel rakam tu. Padahal aku dah tekan dah. Inilah dugaan nak buat video sebenarnya. Tapi apalah, motor dah siap. Sekejap lagi aku tinggal pasang cover set, lepas tu cuci motor ni, and dah siap lah. Boleh serah pada owner lah. Patah ni. Okey lah. Aku nak sambung kerja, pasang cover set semua, and siap lah motor. Cun-cun ni. Ada bunyi sikit. Motor ni aku dah buang filter dia. Bagi power sikit. Pakai filter dia senyap lah, senyap macam ni. Kalau dia tak pakai filter, ini bunyi. Kalau pakai filter motor macam berat sikit, tapi kalau buang filter ni, motor ringan. Memang sedap. Cuma kelemahan dia ni lah, bunyi je lah. Tapi tak ada efek apa pun. Dia special je. Okey lah. Sama pasang cover set pula lah.